Bani Israel sangat dikritik dan dikecam oleh Allah sejak daripada awal Al-Quran kerana prinsip begitu. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Apa khabar Ustaz Syahri? Alhamdulillah, Abang Min Idrih. Minta jumpa nak Abang lah Sedap sikit nak kacak Ajalah, dah. Bagi yang <laughs> bagi yang tak tahu yang mungkin first time tengok kita berbahasa Syahri panggil abang. Syahri ni dah kenal sejak UIA dulu. Alhamdulillah. Kita pernah sort office hmm. dan rakan se FIFA ya. PS eh. Usah di usah dibongkarkan. <laughs> <laughs> Tapi sebagai permulaan ni satu sisi yang orang tak kenal pasal Said Syahri. Uh, Syed apa perasaan bila melihat prestasi uh, Chelsea akhir-akhir ini? Oh, sebenarnya dah AS Roma. AS Roma sekarang dah lompat parti eh. Ya? Ke mana Mourinho pergi bang? Oh, so, so Mourinho tak ada dah AS Roma. betul. Tak, tak, di perantauan mana so, tak So sekarang ni Mourinho jobless. So uh, neutral sekarang Neutral. <laughs> Nan okay. partisan lah. Nan partisan eh. Okey, cukup pasal bola kita terus <laughs> dalam kita menyambut Ramadan ni. Hmm. Kita semua tahu bahawa Ramadan adalah bulan Quran dan uh, syahrul ramadan yang unzila fi quran hmm. Okey. Sebelum kita masuk spesifik tentang uh, niche Ustaz Syahari pasal Quran. Dulu seingat saya lah hmm. Ustaz Syahari awal-awal dulu sangat passionate dengan Sultan Muhammad Al-Fatih ataupun Muhammad Al-Fatih. Hmm. Sampai ada modul, tulis buku lagi. Betul. Okey, kenapa beralih arah daripada Al-Fatih kepada Uh, tadabur Quran <laughs> Adakah uh, Rasa dah cukup puas ke Ataupun ada sebab lain Kadang-kadang uh, arah tu bukan kita yang Yang tentukan Bamin. Kadang-kadang uh -huh. Tuhan yang lorongkan jalan tu Okey uh, kalau tengok Tony Stark pun, <laughs> dia bermula daripada satu orang yang uh, mewarisi bisnes yeah, daripada ialah. ayahnya kan, Abang Mian. kan? Betul, hoha-hoha sikit. Ho -ha, hoha-hoha, bila yang eh, hoha-hoha, -ho -ho, dan at the end of the day, dia memikirkan, I think I must save the world lah. <laughs> <laughs> Jadi saya pun berfikir panjang, apa agaknya, sebenarnya dalam dunia Al-Fatih ni, Abah Amin pun antara yang menyaksikan saya passion dalam bidang ni. Okay. Uh, sampai lima kali ke Turki, bawa jamaah. Yeah. Dia pergi Turki macam KL Gombau. <laughs> bahkan masa saya bawa training Al-Fatih ni pada Ilsa Sabamin mm -hmm. memang ada feedback yang kata bila ustaz ni cakap pasal Al Fatih dia bukan sekadar pindahkan knowledge mm -hmm. dia macam berada dalam sejarah tu yeah, yeah. sebab saya pada awalnya Al-Fatih ni saya bawa sebab uh, di konsultan lama saya mm. uh, juga di sini di Batu Kif ni <laughs> uh, saya dimandatkan dengan R&D bahagian Al-Fatih mm -hmm. sebab mm -hmm. konsultan nak kembangkan modul motivasi bersumberkan Islamic leadership. Mm -hmm. So saya terjebak masa R&D ni dengan Ustaz Rizal di UAE juga sebelum oh, lah, tu. tu sebelum Ustaz oh. Rizal berpindah, yep, berhijrah. Benar sekali. <laughs> so galik. bila inspirasi daripada Ustaz Haz, saya rasa saya nak pilih jalan saya sendiri, saya nak mendalami tokoh ni. Mm. Saya ni jenis obses tokoh bang. Mm. So bila saya obses saya akan kaji dengan lumat Saya tak suka cakap benda yang orang cakap. Yeah. Saya nak cakap berdasarkan pengalaman saya sendiri tengok depan mata dan research sendiri. So, tak Allah bila lalu fasa' al-Fatih ni, saya ada ceritanya ganti Ustaz Fahru di mm -hmm. So, pihak ikim suruh cakap pasal kisah-kisah Quran. Mm -hmm. Jadi, bila saya kaji Quran kisah-kisah, saya rasa obses pula dengan tokoh-tokoh dalam Quran. Hmm. Masa ni baru saya perasan, Tuhan ada sebab kot lorong saya dalam bahasa Arab dulu di UAE bang. Mm, betul, betul. So, bila kita tengok kisah Quran menerusi uh, perspektif bahasa, analisis, dengan dalam, fuyuh. Saya rasa lagi seronok lah Tokoh-tokoh <laughs> dalam Quran ni Sebab dia benar-benar relate yeah. Al-Fatih ni kekadang bang Orang akan kata Dia anak sultan Anak yeah. raja Boleh lah laluan dia selesa Kerajaan empire, Kerajaan yang, besar empire besar kan? yang besar Kami ni have hmm. had <laughs> <laughs> Tapi sampai sekarang bang Abang Min Saya bawa Al-Fatih sebenarnya yeah, Ada permintaan yeah. di pasaran Bahkan yeah. saya baru tulis dengan PTS pun uh, Kompas kepimpinan Dari Madrasah Al-Quran oh. ke dah siap? Dah publish terbit Tuan Ikram mohon agar cerita al fatih Ustaz dulu hmm. Masukkan cerita leadership dari Quran Masya So dia dua dunia dalam satu mm -hmm. Dalam karya tersebut Masya Jadi Allah. bila saya lihat Tokoh-tokoh uh, dalam Quran ini membangkit ke obses saya Saya rasa mungkin ini jalan Tuhan bagi pada saya Dan saya rasa saya akan mati dengan jalan ini kot Allah Jalan memperjuangkan kisah-kisah Quran mm -hmm. Sebab ceritanya bukan lebih kepada memuja tokoh tetapi mengangkat value. Ini hebatnya Quran bamin. Wallahualam. Bila sebut Syahri obses pada tokoh, saya tunggu Syahri pergi ke rumah Mourinho lepas ni. <laughs> Ibroh dari Mourinho. Uh, <laughs> mungkin, tapi sebenarnya bab Mourinho ni kita boleh sembang lainlah. <laughs> saya suka Ustaz Syahri bila meng menghuraikan sesuatu. Ustaz Syahri pandai menggunakan teknik relatable. Ha, supaya pendengar dan orang yang sedang kita berinteraksi dia rasa connected. Contoh tadi bila bila jawab soalan saya tadi, Syahril tu sebut tentang Tony Stark. <GISEN> kan? So kita rasa related. <coughs> And this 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 rapport pun rasa Selesa lah Saya pun, uh, saya pun follow Marvel bang Hei <laughs> kan <laughs> <laughs> Sejak sekadar hiburan kan <laughs> Benda eksklusif ya ha, nah, Betul Ya <laughs> di, Bukan hanya di tempat lain Bukan di tempat lain Hanya di sini saja. Hanya di sini, sini. Okey nak, nak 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 relate dengan Syari ni dari segi menghuraikan Quran Satu of course mengaji ilmu wahyu di UAE lah Alhamdulillah, Alhamdulillah Dan cara menghuraikan, mentafsirkan Saya rasa Saya bukan saya rasa, saya yakin Sangat unik berbanding uh, kebanyakan agamawan-agamawan yang lain di Malaysia di mana para pendengar rasa oh betullah dia berterkait dengan isu semasa oh, saya ya. teringat arwah Tok Guni Aziz pun hmm. cukup handal segi se, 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 dia, se, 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 dia merelatekan Quran hmm. sirah dengan politik semasa betul sebenarnya bagaimana inspirasi Syah Syahri membawa pendekatan sebegitu dan apa approach secara spesifik yang Syahri bawa ke selama ni bila menceritakan pasal Quran bila Abang sebut Tok Guru ni Aziz Allah yang Raham Tok Guru mengaji di India hmm. Dan kebetulan Saya banyak terinspirasi Daripada tafsir-tafsir Daripada India Sebab hmm. diorang memang boleh buat Relation dengan hmm. keadaan India pada waktu semasa moden. Antaranya siapa? Maududi, uh, dan Maududi yeah, tu ulama. It. Uh, English Tafsir.com kita ada Maududi dan hmm. uh, satu lagi tokoh yang jarang dikumandangkan Amin Hasan Islahi. Masya Allah. Uh, murid kepada Abdul Hamid Al Farahi. Anak. nombor tiga saya nama Farahi bang. Oh. Sebab inspired. inspired daripada tokoh ulama tafsir. Sebab Bila kita baca tafsir orang, tafsir itu sendiri sudah membantu kita macam tafsir Al Azhar. Hmm. Dia sudah membantu kita untuk relatekan. Ayat itu dengan keadaan semasa Tapi kalau kita hanya baca Tafsir klasik Tafsir muktabar Kekadang ini cabarannya Kita nak kaitkan ayat ini Dengan keadaan semasa Macam mana ya. Saya pula banyak terdedah Dengan karya-karya Dr. Salah al di Ulama' Tafsir hmm, Jordan. Jordan So bila kita baca surah Al-Israq tu Memang bercakap pasal Zionis sebab kita mendedahkan diri kepada pembacaan. So nombor 1 abang Min, untuk boleh relate ni memang kena memperkayakan bacaan, tidak uh -huh. membataskan hanya kepada tafsir bil maksur ataupun tafsir-tafsir yang ditulis pada zaman dahulu. Mhm. Nombor 2, Quran tu sendiri sebenarnya memang Allah guna bahasa yang ada relatable, ada relation. Uh -huh. Sebab Quran turun dalam bahasa Arab. So bila bila seketulah saya belajar bahasa Arab saya deal dengan kalimah-kalimah yang Allah jadikan ia terdapat pada kisah tersebut kalau kita baca tak nampak relation dengan keadaan semasa itu memang salah kita sebab Quran sendiri by itself Quran bukan bawa cerita yang memang macam sejarah and then kita terpaksa buat relation no Quran punya cara penceritaan oh. by default memang by sebenarnya default, related by default dia memang menghubungkan masa lampau dengan masa sekarang sebab tu Allah umumkan dalam surah Yusuf laqad kana fi qasasihim Ibarah Ibrah ni sendiri adalah kalimah yang menunjukkan na'abara. Jambatan, kaitan, hubungan, signifikan. So, sebenarnya apa juga cerita dalam Quran ini dia bila Allah cerita dia macam nampak berlaku depan mata bang. Hmm. Cuma bila kita tak nampak, that's mean the problem is not the Quran, it's, it's us. us. It's us. <laughs> macam kita masuk pawagam, oh, hmm. cerita best gila, tapi orang lain semua menangis, terkesan. Tapi ada orang tak usah apa-apa. Kering je. Rupanya ada Tidur. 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 So bukan salah cerita tu. <laughs> salah dia. Salah tu. dia. Ya. Macam saya pernah tengok cerita Al-Fatih di Turki. Sebab masa tu baru nak launching cerita tu pada 1453 pukul mm -hmm. 2.53 petang. <laughs> Dan bahasa Turki Allah, Allah. Blur ada macam mute lah <laughs> so, nak kata, Subtitle pun tak ada pun tak ada bang Turki apa tak lagi <laughs> Jadi uh, Satu Pembacaan kena meluas Yang kedua Quran sendiri Kita kena masuk dengan pintu bahasa uh -huh. Dengan pintu bahasa kita akan nampak relationshipnya itu wow. Uh, dan nombor tiga memang kena kemahiran penyampaian bang hmm. Kita kena kaya dengan metafora Ini usul untuk Guni Aziz hmm. Kita kena kaya dengan uh, Bahasa budak-budak Bahasa hmm. Orang yang uh, ada pada waktu ni hmm. Kita tak boleh guna bahasa Zaman kita hidup nanti susah mereka nak faham. Betul lagi guna bahasa tafsir. Ya. Yeah. Agak susah orang nak faham. So kena kayakan dengan bahasa-bahasa. So atas sebab itulah saya banyak engage dengan budak-budak, uh, tadabbur center ada buat program dengan bukan program je bang. Kita orang buat up usrah sebab Wah. nak sembah nak faham dunia dia orang. Masya-Allah. Wallahualam. Eh saya betul-betul syari' memanfaatkan khatibun nas ala qadri uqulihi. Hmm. Ada kalam so, Ali pun sebut hadis sunnah memang yang kan? Okey, alang-alang kita dah masuk Ramadan. Hmm. Satu ayat yang saya kira sinonim lah sinonim. dengan Ramadan dan signature. Quran kan. Dan jadi signature hmm. dan memang related pun by default. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Hudan linnas. Wa bayyinatin minal huda wal Ada beberapa elemen penting dalam ayat tu. Pertama, Quran diturun pada bulan Ramadan. Betul kedua hudan linnas sudah petu, petunjuk bagi sekalian manusia hmm. dan satu lagi ialah dia menjadi pembeda pembeda antara yang benar dan juga yang salah. Hmm. Sebenarnya apa yang kita boleh faham secara mudah tentang erti hudan linnas dan juga furqan itu sendiri supaya hmm. yalah siapa yang tonton podcast ni dia bukan sekadar uh, rasa romantik dengan seni bahasa tapi dia menyerap masuk. Setuju. Macam mana tu Ustaz Syahri? Kalaulah jumlah ayat dalam satu surah ni boleh mencorak ketinggian bangunan, maka bangunan apa paling tinggi dalam Al-Quran Bamin? Kalau bukan Al-Baqarah. Oh, ya. Al-Baqarah surah paling panjang, 286 ayat. Dekat Al-Baqarah ni Allah mention Ramadan dan Allah pilih tempat yang paling strategik untuk mention kalimah Ramadan sebab Allah tak sebut nama bulan lain dalam Quran. Hmm. Dan Allah sebut Ramadan sahaja. Dan Ramadan ni pula Allah tak sebut di dalam surah Al-Qadar. Allah pilih tempat untuk mention Ramadan adalah tawu yang paling tinggi dalam Quran. Surah so, Al-Baqarah. Pencakar langit Buruj Khalifah ke apa benda yang paling tinggi <laughs> KSCC dalam Quran? Ya. <laughs> KSCC mean, okay, SSC ke? Err Al-Baqarah. That's me. Okay. Kita bila pergi satu negara, Dubai ke apa, kalau pergi ke menara paling tinggi, Confirm kita selfie. I'll confirm. Sebab dia identiti negara tu. Foreigner <laughs> yang datang mana-mana pun confirm pergi KLCC, pergi TRX ke mana-mana. Sebab mm -hmm. saya dah sampai sini, ini identiti Malaysia. Ya. Yeah. So sebenarnya Al-Baqarah ini tema besarnya adalah, Ini adalah identiti orang Islam yang akan menyebabkan dia dihormati. Maka cerita Ramadhan Quran turun, Hudan linnas, Maknanya Ramadhan ini tolong masuk ke dalamnya seolah-olah untuk tujuan pakai uniform yang menyebabkan kamu dihormati oleh seluruh penduduk dunia. Mm -hmm. Non-Muslim boleh hormat kepada kamu. Wahai umat Nabi Muhammad. Tetapi ramai masuk dalam bulan Ramadhan tak masuk daripada pintu yang betul. Mm. Mereka hanya dalam fikiran Ramadhan boleh puasa. <laughs> Kalau bukan puasa, bukan Ramadhan. Yeah. Ramadhan bulan puasa. Bazar oh. ataupun Bazar Ramadhan. Bazar Ramadhan dalam fikirannya. <laughs> lapar, dahaga. Sinonim yang sangat negatif Persepsi yang sangat menggambarkan ha, Tak sama dah macam dulu-dulu Sekarang susah sikit lah Allah introduce Ramadan Bukan dengan bulan puasa Allah sebut apa yang Abiy Amin bacakan tadi Unzila fihi Al-Quran That's mean Hanya dengan kaedah ini Kamu akan terkenal di seluruh dunia Identiti orang yang sangat memberikan inspirasi akan kelihatan dalam bulan ini. Betul menarik dalam ayat tu kalau sesiapa melihat bulan Ramadan itu maka berpuasalah. Uh -huh. Maknanya semacam orang Islam ini dalam bulan Ramadan akan jadi seperti purnama bulan. Wow. Memberikan cahaya kepada seluruh penduduk di alam ini. Jadi hudan linnas adalah al-Quran yang dikongsikan kepada seluruh manusia termasuk acung ramazami. <laughs> Sebab Regardless, Regardless of bangsa, kaum, agama. Tapi setengah orang memandang dia bulan introvert. Bulan, jangan kacau saya, saya nak beribadat. Jangan kacau saya, saya nak baca Quran. Boleh tak majikan ringan, kasih ke ofis awak? Sebab kami nak banyakkan baca Quran. Ay Ayat tu kata bukan hmm. hudalil mutaqin. Ayat tu kata hula dinas. Erti bila kamu bersama dengan Quran, kamu tadabur Quran. Kamu excited dengan Quran. Orang yang terkesan dengan satu produk Abang Min, Ubat tu mencegah gout ke <laughs> Mengatasi diabetes ke Kita tak minta dia promo pun dia akan promo Betul Betapa banyak session Abang Min sendiri yang kita tak suruh promo Tapi orang nak promo sebab ada konten Kita nak share bukan kerana orang suruh Tapi atas pilihan kita sendiri So best tak best Quran ini Bila kita masuk dalam bulan Ramadan Kita tadabur Quran Hopefully dia menyebabkan semua orang nak share everything tentang keadaan Quran mm -hmm. Sampai non muslim yang follow account kita yeah. Dia boleh terasa eh hey, Hebat ya Konten buka awak baca ni mm -hmm. Apa yang menyebabkan dia seronok ya Apa yang menyebabkan kamu rasa bahagia The thing speaks by itself The thing speaks by itself betul mm -hmm. tu tak sedikit orang non muslim masuk Islam Lepas Gaza punya situation yeah. Sebab mereka tertanya-tanya apa yang menguatkan orang Gaza ya? Apa yang menyebabkan mereka boleh sabar di sebalik kehilangan segala-galanya? Mm hmm. Oh, mereka dididik oleh Quran yang mereka baca. So, diorang cari tu ayat Quran mana berikan kekuatan pada orang Gaza? So, the truth speak by itself from Quran tu sendiri, Bamin. Ya, yeah, ya. Yeah. Dan disebut tentang wabajinatim minal huda wal furqan. Bayinat ni adalah mukjizat. Bila kita tengok akan uh, unta keluar daripada bukit batu, for sure kita akan kata, "Wow." apa macam mana Nabi Saleh boleh buat macam tu mm -hmm. itu bayinat bang mm -hmm. ataupun satu orang melihat bulan terbelah wah Allahu akbar sebab benda macam ni bukan manusia boleh buat bukan setakat terbelah kepada dua cantum balik ya yeah. Dalam dan masa yang singkat <laughs> So, orang minit. kan takbir kalau orang mukmin Allahu Akbar macam mana Muhammad melakukannya Tongkat dari kayu mati Tukar jadi ular gergasi mm -hmm. uh Fir'aun takjub pada awalnya ataupun orang mati tiba-tiba dihidupkan balik dengan tangan Nabi Isa ini semua bayinat hmm. apa maksud bayinat bila kamu tengok dia menambah iman dan kamu akan kata Allahu Akbar Okey, satu syawal apa kita buat Allahu Akbar takbir takbir raya tapi soalan kita takbir tak ada asal apa pertama takbir sebab uh, mungkin kerana orang lain buat Adat tradisi Atau mungkin kerana sedih Sedih <laughs> Itu apakan daya lah Sebab beraya kat rumah mertua <laughs> <laughs> Nak beraya kat, um, kat kampung kita tak dapat Jadi takbir dengan air mata Takbir tu ayat 185 mention Wali tu kabir Allah ala mahadaku Maksudnya kamu takbir sebab Bukan bulan terbelah Bukan tongkat jadi ular gergasi Bukan mayat bangun berkata-kata Itu semua mukjizat kecil sebenarnya Ini mukjizat lagi besar adalah Quran yang kita baca tu So soalannya adalah Bilakah kali terakhir kita sebut Allahu Akbar Bila kita baca satu ayat macam mana kita nak takbir bila baca satu ayat Kalau kita tak boleh buat relation yeah. So not, artinya Kamu baca Quran sampai meninggalkan kesan yang mendalam dalam hati Sehingga kamu kata Mustahil manusia boleh buat ucapan macam ni yeah, yeah. Sama macam tadi Mustahil tongkat ni boleh tukar jadi ular Mustahil yeah. unta boleh keluar daripada batu Mustahil ada manusia boleh buat Ini mesti kerja Tuhan Ini tanda ada Tuhan hmm, So insyaAllah. bukan mudah nak baca Quran Sampai rasa ada Tuhan mm -hmm, mm -hmm. Sampai serba-serbi jadi tenang Sebab Tuhan yang sempurna mengatur kita. Ada ada orang pula dia okey kita faham apa bila disebut tentang ke, kejadian-kejadian peristiwa-peristiwa luar biasa dan luar biasa. ajaib itu. Itu adalah sebagai pengukuh kepada iman yang ada. Iman. Ada pula setengah orang ditunggu benda ajaib berlaku barulah dia nak beriman. Hmm. Sedangkan benda yang terang-terang dah ada disebut dalam hadis hmm. takhallaku uh, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Maknanya berfikir dengan melihat kejadian, kejadian hmm. Tuhan pun dah cukup untuk kita beriman. Tapi dia tak dia nak benda ajaib dulu berlaku. Barulah dia kata inilah Islam. Dia takkan percaya kalau takkan ada benda ajaib dalam Islam. Dia nak miracle every time every moment. Macam mana tu? Bani Israel sangat dikritik dan dikecam oleh Allah sejak daripada awal Al-Quran Abu Amin kerana prinsip begitu. Mindset hmm. ni bukan benda baru tuan-tuan. Mindset we cannot believe it until we see it. <laughs> oh, bunyi pelatih dah. Ah, <laughs> oh, bunyi walat tu. <laughs> Ini bukan prinsip yang baru. Dia dah bersarang pada banyak generasi. Apa bukti kamu ni rasul utusan Tuhan? Kalau tak boleh jalan tadi. Hmm. Kalau tidak ditemani oleh para malaikat. Allah boleh buat macam tu pada nabi. Israq Mi'raj yeah. Nabi turun waktu siang. Boleh. Eh? boleh je bayangkan turun dekat pasar ukas oh, ataupun uh, kat IOI City Mall Petrajaya turun daripada langit oh. semua orang tengah duduk berdagang berniaga beli barang pe kita beriman kepada Rasulullah tapi macam contoh muncul dalam <laughs> uh, apa infinity war <laughs> memang itu yang digambarkan dalam consistent pattern marvel kan superhero <laughs> tapi Rasul ini li uh, nuriyahu keajaiban malam Isra Mi'raj ni sebab Rejab Syaban Ramadan kan. Rejab tu Isra Mi'raj kita kita sambut. Linuriyahu bukan linuriyahum. Hmm. Kami jadikan Nabi melihat keajaiban untuk motivate Nabi. After Nabi motivated, Nabi kena dekati umatnya dengan pendekatan kemanusiaan. I see. So the end of the day Nabi kena berdakwah macam biasa tapi motivasi luar biasa. Ah. Allah tak nak bagi jalan mudah dengan serba-serbi jeng jeng jeng. Okay. Maka apa beza apa apa ibrah untuk kita kalau nabi guna mukjizat kita nak guna apa? Ya. Yeah. So kita, kita boleh kata, "Ah dia nabi." <laughs> dia ada mukjizat sebab dia nabi. Dia ada weapon semacam seorang yang superhero lah. Dia <laughs> yeah, ada yeah. weapon dia menyebabkan kita tak dia. ada. So kita yeah. tak ya. Yeah. Sebab tu kehebatan Quran uh, ataupun kehebatan rasul-rasul Allah tidak tunjukkan dia super marvel yang eh, super marvel ada tiba-tiba <laughs> super hero yang yang ajaib sampai semua orang kena berima sebab dia ada keajaiban. No no no, dia adalah manusia biasa dari dari daripada puak kita daripada manusia. Dia berjalan di pasar Surah Al-Furqan menggambarkan dia dia memakan daripada tangannya sendiri. Sebab susah nak contoh kalau orang tu malaikat uh, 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 uh. yang tak makan tak minum susah nak contoh manusia kalau dia susah nak contoh seorang Rasul kalau dia tak pernah mengalami sedih uh, uh. mengalami duka. Jadi Allah memilih seorang yang biasa diberikan sifat uh, biasa wahyu yang luar biasa supaya kita boleh teladani. Jadi uh, bila Rasul itu uh, bila bahkan Lailatul Qadar pun kadang. Orang siap, boleh viral lah. Saya jumpa malah di Tokadah, ni gambar dia. Macam mana ada keadaan pelik di langit. Pokok tunduk oh, lah. Pokok tunduk, benda. petang lagi pada pokok ditebang di BKL petang tadi. <laughs> Jadi, kita tak boleh biasa dengan budaya. Oh, awan tu ada berbentuk Allah. Marilah beriman kepada Allah. Tolong komen Subhanallah. Dia nak like dia sebenarnya. Sedangkan kalau awan tu tak ada kalimah Allah. Buah tomato tu tak ada kalimah Allah. Takkan tak ada sebut Subhanallah? Hmm. Sampai bila nak typical minded macam ni? Yeah. Apa makna ayat-ayat Allah kata afala tatafakkarun? Apa makna ayat Allah suruh tengok langit dan bumi? Kalau bukan untuk berfikir. Mm -hmm, bukan mm -hmm. semua suruh-suruh -suruh nak, nak, nak nak cepat je beriman dengan benda-benda pelik tak boleh begitu. Syarat. Kita nak fikir sebut pasal fikir ni kita nak fikir sikit lagi. Iaitu tentang Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Okey, Quran turun bulan Ramadhan okay. Ramadan betul. Di dalam Quran disebut inna anzalnahu fi lailatul qadar itu oh. inna anzalnahu sesungguhnya kami menurunkannya yeah. merujuk kepada al-Quran pada malam al-Qadar pada malam al-Qadar dan malam al-Qadar disebut dalam secara sepakatlah berlaku pada 10 malam akhir 10 malam Aa, akhir betul bukan sepakat bahkan hadis yang sahih hadis yang sahih mm. dalam hadis antaranya nabi sebutkan ya jitahidu fil asril awakhir ayo iltamisu ha. ha. nabi iltamisu kan tahara walatul qadar betul fil asril awakhir maknanya nabi bersungguh-sungguh menghidupkan 10 malam terakhir mm. mencari malam al tu confirm tiba-tiba Malaysia kita menyambut Uh, Nuzul al Quran hmm. 17 Ramadan. okay. Itu bukan 10 Akhir Ramadan. Mm. So macam mana adakah di situ percanggahan ataupun ada cara untuk kita mengharmonikan uh, perbezaan pandangan dalam isu ini ataupun ada benar yang manusia kan dia memusuhi apa yang dia tak tahu <laughs> <Okay>. <laughs> jom kita nak bagi tahu okey uh Pertama sekali pendekatan saya bila Abang Amin sebut harmoni ini, saya tetap terima saja jemputan Nuzul Quran. Ya. Uh, tapi saya sendiri tidak akan berkata ia terjadi pada 17 Ramadhan. Oh. Uh, saya tidak suka bahas dan debatkan perihal furoh itu ya. kerana menghormati ada pandangan ya. yang mengatakan 17. Tetapi ada juga pandangan yang menyatakan 24, mm -hmm. Safiyur Rahman Mubarak Furi, yeah. penulis kitab sirah terkenal mengatakan 21. Mm -hmm. So kerana ia berlaku perbezaan pandangan. Jadi, saya tidak suka untuk menjadikan cerita Nuzul Quran akademik. Maka, saya hanya bercerita tentang kenapa Quran diturunkan? Apa makna Quran dalam hidup? So, itu satu uh, sifat yang saya rasa saya pegang. Saya cuba harmonikan keadaan. Uh, yang kedua, uh, kita perlu tahu apa yang fakta terlebih dahulu supaya dengan fakta ini kita boleh berkawan. Awak geng 17 Ramadan Boleh berkawan dengan <laughs> saya geng 21 <laughs> Yang penting kena tahu titik persamaan Titik persamaan yang pertama adalah Al-Quran confirm turun pada malam Lailatul Qadar sekaligus Itu hmm, confirm Sebab Dan nah, of course bulan Ramadhan lah Sebab bahasa Quran Anzalna hmm. fi lailatul qadar anzalnahu fi lailatul qadar surah Dukhan, inna anzalnahu inna anzalnahu fi lailatil mubarakah anzalna tak sama dengan nazalna So ini fasa penurunan pertama al-Quran yang kita belajar abamindway iaitulah sekaligus. Yeah. Ia turun daripada Luh Mahfuz ke Baitul Izzah. Menurut Ibnu Abbas, Baitul Izzah itu sebagai transit sementara. Hmm. Sebab Quran kalau turun sekaligus pada Nabi hancur lebuh, gunung-gunung <laughs> boleh hancur bang. Okay. Lau anzalna hadzal Quran. Quran. So dia disimpan. Itu confirm malam Lailatul Qadar. Dan kalau berdasarkan apa yang Nabi sebut, Sallallahu alaihi wasallam sebut ia ya, memang pada akhir Ramadan. Uh -huh. Nuzul Quran yang kita sebutkan itu sambutannya 17 dia tak dekat mengenai dengan yang roh terlepas ke langit dunia tu. Yang dikaitkan ini adalah Quran jatuh ke dalam dada Nabi. Hmm. So dia adalah stage kedua. Uh. Stage kedua adalah beranzuanzur. Ya. Yeah. Sebab tu saya lebih suka Tanzil Quran instead of Nuzul Quran sebab Tanzil dengan Nuzul kata akarnya berbeza. Kalau tanzili maknanya nazala. Nazala ni artinya turun perlahan-lahan. Ya. Turun berkali-kali maknanya 2-3 ayat seminggu. Dan ya. itu yang membentuk 23 tahun. So permulaan kepada detik wahyu pertama itu. Maka itulah uh, yang terjadi di Gua Hiram. Uh -huh. uh, Nabi terima wahyu pertama. Dan itu ada khilaf. Ah. Itu ada khilaf. Iaitulah ada yang mengatakan 17, 21, 24. Ya. Jadi uh, kalau uh, kekeliruannya di mana tadi uh, uh, kita nak harmonikan supaya akhir sekali kita tak payah bergaduh bergaduhlah pasal isu ni dan tak sepatutnya bergaduh bang. Er mm harusnya -hmm. uh, kita uh, pertama sekali uh, cuba tadabur kenapa Quran turun pada malam Al-Qadar. Kalau saya lah mm -hmm. dijemput untuk bercakap tentang nuzul Quran, saya akan fokus kepada titik persamaan. Mm -hmm. Uh, kenapa nama al-Qadar kenapa waktu malam yeah. dan saya akan kupas surah al-Qadar instead of kita debating about the tarikh kemudian saya akan bincangkan kenapa Quran turun direct dalam dada mm -hmm. tidak hanya didengar tidak hanya difikir mm -hmm. uh, Fa'innahu nazzalahu ala qalbik turun direct kepada hati apa makna Quran dibaca dengan hati oleh mm -hmm. masyarakat hari ini adapun mengenai uh, adakah nuzul Quran itu 17 Ramadhan Maka saya rasa kita akan berlapang dada dengan adanya pelbagai tarikh mm -mm. Dan kita bersedia untuk cenderung kepada kalau dah Nabi kata 10 malam terakhir itu Maka mungkin kita cenderung ke arah itu yeah. Tapi ada yang ada kita tetap hormat mak ayah kita, kawan-kawan kita yang, yang, yang mengambil manfaat 17 Ramadhan Dengan kepercayaan mereka pada sumber yang mereka pegang mm -mm. Tetapi yang lebih besar daripada itu adalah apa sebenarnya tujuan Al-Quran turun? Yang tu yang mesti dibincangkan. Itu prioriti utama. Itu prioritinya. Tapi yang confirm berlaku pada 17 Ramadhan adalah Ghazwatul Badar. Ghazwatul Badar. Dan mungkin benar juga pandangan kata ia adalah wahyu pertama. So wahyu pertama memang boleh dikatakan 17 Ramadhan. Kalau benar hmm. pandangan itu. Tapi untuk kata Lailatul Qadar berlaku pada 17 Ramadhan, itu agak kurang tepat dan bertentangan yeah. dengan hadis tadi. Ya, yeah, ya. Yeah. So kita nampak tak bila kita bincang seri ilmu, kita kena nampak keluasan. Keluasan. Masya Allah. Sebut pasal Guzawatul Badar. Ah. Disebut tentang dalam Quran. <coughs> Walaqad nasrakum Bibadarin Bi badarin wa antum adzillah. Wa antum adzillah. Fattakullah. Fattakullah. Dia sebenarnya, Quran tu, bila kita baca dan kita hayati, dia takkan clash antara satu sama Segen. lain. Ramadan KPI-nya la anlakum tattaqun kum tattaqun kan perang badar kenapa Allah menolong ketika berlaku mereka azillah lemah Betul. disebut fattaqullah apa sebenarnya kita boleh ambil ibrah daripada perang Badar yang berlaku pada bulan Ramadan Fata... which is 17 Ramadan. That's it, that's it. Fattaqallah artinya apa-apa <coughs> saya buat uh, Allah lihat. Saya tak jamah uh, roti john dengan air jagung pukul 6 petang. <laughs> Walaupun dah beli kat bazar Ramadan, tak ada hey. orang tengok, tak ada orang tengok kan. Saya buat gitu. Saya takkan buat kerana Allah. So bukan mudah untuk ada integriti. Itu hadiah paling besar daripada bulan Ramadan. <coughs> Allah hadirkan cerita perang Badar untuk kita nampak tokoh yang memenangi award ya abamin eh award ya award award <laughs> eh Tokoh yang memenangi award integriti adalah tentera Badar. Sebab mereka buat keputusan yang getih sebenarnya. Perang Badar hmm. untuk maklumat bukan perang yang macam perang-perang selepas itu Uhud, Khandak, Hunain. Sebab semua perang-perang yang datang lepas tu perang yang well prepared. Badar ni sebenarnya bukan perang yang para sahabat prepare. 313 menunjukkan bukan jumlah sebenar barisan hadapan Madinah, sebab ia adalah jumlah untuk embus Abu Sufyan. Tapi keputusan saat akhir, Allah sebut Nabi follow adalah tak jadi Abu Sufyan dengan harta kebendaan beliau, ya. pergi pada Abu Jahal yang dalam fikiran First Impression mati, ya. tak boleh hidup. Tapi Allah tunjuk pada kita dalam bulan Ramadan 17, dua hijrah kali pertama berpuasa, ya. macam mana para sahabat diberikan Allah kemenangan kerana mereka bergantung kepada Tuhan. Inilah makna takbir sebenarnya. Allahu Akbar maknanya ikut logik tak boleh menang. Tapi ikut Allah, Allah kata boleh menang. Idza da'akum lima yuhyikum. Allah panggil kamu kepada bujahal untuk memberikan kamu kehidupan. Logik kamu kata kematian. Macam ibu Nabi Musa letak anak atas sungai Nil. Logik kata mati budak ni tapi Allah kata dia akan memberikan kehidupan kepada budak ini dan kehidupan kepada kamu. So just follow Allah, jangan follow apa yang kamu rasa logik dan ha hawa nafsu kamu. Jadi, uh, Badar hadir dalam bulan Ramadan untuk ajar kita jangan letak pergantungan kepada Abu Sufyan ataupun material, material. Sebab itu kepada manusia, kepada manusia. <laughs> Baktu komen nombor satu Allah tentang perhambaan surah al anfa tuan-tuan adalah yang selalu nak Al-Anfal. Kenapa para sahabat Lepas perang badar kamu bertelingkah tentang harta rampasan perang Pada perang badar tu ada banyak Benda hebat, show yang sangat besar Malaikat turun Kepahlawanan Nabi Macam-macam cerita Tiba-tiba Allah zoom ayat pertama Tentang komen perang badar oh, Ya anfal Kamu tak patut bertelaga dalam harta rampasan perang So the point is Kejayaan tentera badar adalah kerana mereka Mengelakkan pergantungan daripada material hmm. Jangan bergantung kepada makan minum dan apa yang boleh memberikan kamu kepuasan dari sudut uh, keduniaan kerana yang akhirnya akan memberikan kekuatan itu adalah Allah. Jadi ini mesej daripada badan, Abang Min Subhanallah. Dalam bulan Ramadhan ni kita kena raikan kepelbagaian manusia saja ni. Mm -hmm. Pertama yang memang dia mengaji Quran dan dia lancar baca Quran. Lancah, alhamdulillah. Baca, alhamdulillah. So dia baca, dia faham, malah dia belajar tafsir. Wow, okey alhamdulillah. Golongan kedua ni hmm. dia dia boleh baca tapi dia tak faham pun bahasa Arab dan dia tak belajar pun tafsir. Okey. Okay. Golongan ketiga pula dia nak baca Quran, malah dia berhijrah pada bulan Ramadan. Tapi dia baca merangkak-rangkak, merangkak-rangkak, merangkak-rangkak kan. Tapi dia tetap baca juga. Hmm. So apa uh, saranan Syarif? Bagaimana mereka nak memanfaatkan mengimarahkan Ramadan di bulan Ramadan hmm. pada kadar kemampuan tiga jenis golongan ini. Okey, okey. Saya hanya mampu uh, berharap kepada ketiga-tiga ini tidak memberikan alasan untuk mampu memahami al-Quran dengan apa jua cara. Walaupun dia baca marangkak, walaupun dia dah boleh membaca, walaupun dia dah menguasai tafsir, belum tentu menguasai tafsir, hmm. dia faham ayat tu ditujukan kepada dia. Sebab cara berinteraksi dengan Quran Mesti berpandukan role model Previous generation yeah. Kalau kita ikut Cara netizen Cara arus perdana Cara waktu sekarang Berinteraksi dengan Quran Kita kena tanya soalan Adakah cara berinteraksi ini Akan memberikan kekuatan? Mm -hmm. Boleh halus Yunis ke Daripada Palasni sebagai contohnya <laughs> Sampai tak <laughs> macam tu kan Pedih soalan boleh tu Boleh <laughs> membina kekuatan ke tidak? So kalau kita nak jawab soalan ni Adakah baca Quran saya sekarang Boleh memberikan kekuatan kepada umat? Kita kena tengok orang dulu sebab orang dulu terbukti proven Alumni hmm. yang berjaya keluar daripada madrasah Quran Dan perang badan sebagai contoh Macam mana Allah tolong mereka Jadi para sahabat sejak daripada hari pertama Allah tak turunkan segaligus Quran Lalu macam Allah turunkan Quran sebulan Lalu kita boleh baca sampai habis hmm. Allah turunkan Quran dua tiga ayat seminggu That's mean yang baru merangkak dengan Quran pun Jangan rasa lemah dan terhina Sebab just tak boleh baca pun tak apa Cuba faham Zaman sekarang jangan bagi alasan yang susah nak faham Quran. Tak kita ada aplikasi ayah. sana sini. Kita ada Tabu Center bang, kalau boleh. <laughs> ya. Dan macam-macam platform. Yeah. Aplikasi yang mana hanya tekan di hujung jari bakal banyak terjemahan Quran diluluskan KDN, yang mana bersifat tafsir asas. So kita sebenarnya tak boleh bagi alasan tak boleh nak faham Quran. Nak tak nak je? Nak tak nak saja. Cuma pilih ayat yang betul, pilih kawan yang betul, pilih rujukan yang betul. Itu nasihat saya. Yeah. Pilih ayat yang betul je, jangan pilih ayat complicated. Ayat complicated kena pilih tafsir. Siapa suruh pilih ayat tu? Pilih ayat hukum hakam, pilih ayat mutasyabihat. Memang cari Memang nah. Memang tak lah. sudah. Memang cari nah. kalau tak nak pilih tafsir. Kemudian pilih kawan yang betul, pilih support group, join group yang betul, join platform yang betul dan yang ketiga pilih rujukan yang betul-betul. Macam banyak tafsir. Antara saranan Ustaz Syari kalau bagi pemula-pemula begini begini BBNU BBNU kalau dia nak belajar tafsir Quran yang mudah dan senang Saran Syari. Kalau biasa dengan bahasa Inggeris, download Quran Hive. Hmm. Sebab dia adalah satu uh, ayat dua tiga minit. Semua enam dua tiga enam ayat ada huraian daripada Ustaz Nu'man oh. dalam bahasa Inggeris. Kepada yang tak biasa dengan bahasa Inggeris, saya sarankan buka celik tafsir. Hmm. Sebab dia telah memberikan dalam bahasa Melayu semuanya di ujung jari sebab kita akan oh, bagi alasan. Celik cap, tafsir. Bukan aplikasi dia website. Oh, website. Kalau website yang lain juga ada banyak. Uh, juga Quran.com bahamin. Quran.com. Hmm. Ada juga Quran reflect. Ini mm -hmm. dalam bahasa Inggeris Kalau bahasa Melayu Celik Tafsir Tapi ini semua nak bagi contoh Saja macam mana Kita ada pelbagai kaedah Hatta YouTube pun Just tekan je lah yeah. Akan ada Ustaz Abdul Mu'in Akan ada Ustaz uh, Dr. Zahazan Ada macam-macam -hmm. Ustaz akan bimbing Kalau kita nak faham Dengan detail dan tadabu Ayat itu mm -hmm. Ya yeah? Bahkan TV Jerah Setiap hari Selasa bang yeah. Sebut <laughs> pasal tadabu <laughs> tadi kan Pertama TV Al-Hijrah Setiap hari ada slot Saya ada di Setiap situ, hari bang. Selasa pukul Pukul tujuh di okay. Assalamualaikum. Terima kasih hantar saya ke TV Jurah bang. Oh, oh terima hantar terima saya. Ya. Itu <laughs> alhamdulillah. Sebab <laughs> saya bukan apa antara prinsip saya saya diajar oleh mentor saya Fazli Yusof. Subhanallah. Uh, kita, kita, a great leader produce leaders. Subhanallah. Kan. Saya bila melihat potensi Syari masa tu dah lama dah 10 tahun 20, lepas tu 20, oh. 2014 rasanya wow, macam 10 itulah 10 tahun lepas. Masya-Allah. Um, saya nampak potensi Syahri rugi kalau tidak diberikan spotlight dari oh. TV Saya bagi nama saya Syahri dan itu antara my best decision Alhamdulillah uh, Ever lah <laughs> Wa barakallah fiqh, amin oh, Terima kasih kan, InsyaAllah okay. uh, Bila sebut pasal memilih guru yang betul, hmm. rakan yang betul uh, Sumber, yang, sumber yang, betul. yang betul Kita tak dapat elak sekarang wujudnya ustaz-ustaz TikTok Ustaz-ustaz oh. Instagram, Ustaz-ustaz Youtube Which is, okay. ramai juga yang bagus Betul? Ramai yang bagus Cabaran kita di dalam borderless world Dunia borderless. tanpa sempadan ni Ialah kita akan bertemu dengan makhluk-makhluk agamawan-agamawan sokong yang pelik-pelik ter Terbaru bila wujud gerakan sesat Ahmadi contohnya okay. kan Bila wujud mereka yang mentafsir Quran sesuka hati dia Kadang-kadang bukan setakat di luar konteks. Di luar daripada sempadan ilmu. Allah. Bagaimana, Ustaz panduan dari Quran dalam para netizen memilih konten-konten uh, yang tidak menyesatkan sama ada dalam TikTok, Instagram. But kesedaran agama dah ada. Sekali so, dia follow silap orang dah. <laughs> Macam mana tu? Kita tidak boleh uh, cepat comfort zone dengan siapa yang kita belajar apa yang kita baca siapa yang kita follow ini nasihat saya dalam keterbatasan masa ini jangan cepat berpuas hati dengan pegangan anda bahkan saya sendiri sentiasa mengingatkan diri saya jangan follow satu orang hmm. dan sentiasa tambah ilmu dengan orang baru dengan orang lain sebab setia pada seseorang tanpa sebab ilmu boleh melorong kepada ketaksuban hmm. dan kepuakan atas nama Quran Allah yaftaruna ala Allahil kadhib jadi uh, Quran sendiri pun tuan-tuan setiap hari kita baca ihdinas eh siratal mustaqim. Maksudnya apa Tuhan tolong tunjuk pada saya. So nada ayat ni adalah nada permintaan. Bila orang meminta, maknanya dia di tempat yang rendah. Dia penuh dengan kekeliruan, kesesatan, gangguan, distracted. So kalau kita tadabur dan kita faham ayat ni, eh dinasirat al-mustaqim, Tuhan tunjukkan saya jalan lurus. Maknanya kita tak pernah jumpa jalan lurus yang betul. Ya. Yeah. Walaupun kita rasa kita dah ada ustaz ni, kita dah ada rujukan ni, kita dah ada platform ni, kita dah ada majlis ni. Tapi bila kita baca ayat ni, dia mengingatkan kita agak, belum tentu itu platform yang terbaik. Mm -mm. Teruskan belajar, teruskan belajar. Jangan mudah setia pada batang tubuh seseorang. Mm -hmm. Yang penting setia dengan kebenaran. Yeah. Dan kebenaran ini kadang dia tidak akan kamu perolehi secara mutlak daripada satu tempat. Kamu kena belajar di banyak tempat. Mm -hmm. So pesanan saya sentiasa cabar semula pegangan anda kerana boleh jadi ada kelemahan, ada kecacatan dan jangan mudah untuk mengiyakan uh, label perang label ini. Oh, Ustaz oh. tu jangan mengaji, dia boleh membawa kamu ke kesesatan. No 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 no. There is no such thing untuk kita pegang sebab Quran mendidik kita untuk uh, sentiasa berkata wallahu alam. Mungkin ini yang terbaik, tapi saya nak belajar lagi. Wallahu alam. Hmm. Mungkin ini yang terbaik, tapi wallahu alam. Dan itu pun kemanisan dunia Quran wabillahi bila kita belik satu tafsir, oh ini adalah pandangan terbaik. Tapi cuba belik satu lagi. Oh yo, macam mana dia boleh nampak macam tu pula? Terima Subhanallah. Kita, dia memang dunia yang sentiasa mendatangkan kejutan. So kalau kita stop belajar, kita stop dengan satu tafsir, kita stop dengan hanya dengan satu tok guru, kat situlah mula rasa sombong. Dan mula tertutup mental block untuk belajar. Kita jadi cawan tertutup, bukan cawan terbuka masa tu. Wallahualam. Um, akhir sekali, kalau tafsir ni macam saya sendiri antara favorite saya tafsir Ibnu Katsir. Subhanallah. Tafsir Al-Azhar. Tafsir Al-Azhar, uh, tafsir as saadi As-Sa'di -sa okay. uh, dan uh, tafsir ramailah bagi saya Syari untuk recommend pada para penonton. Tiga tafsir top three, Hmm. Yang highly recommended. Okay. Tanpa menafikan tafsir-tafsir yang lain. Uh, bahasa Melayu? Bahasa Melayu. Ya. Yeah. Atau bahasa Bahasa Melayu. Melayu. Okey, okay. saya terpaksa membataskan pada bahasa Melayu okay. <laughs> Al-Misbah Al Al Sebab Pak Quran Syihab masih hidup Hafizahullah Seorang yang sangat menekankan hubungan ayat Susah nak faham satu ayat Kalau kita tengok ayat sebelumnya Lagi best satu ayat Bila kita tengok ayat sebelumnya Ooh. Sarjana saya pun dalam bidang munasabah Saya sangat seronok duduk dalam dunia Tanasub dipanggil Ataupun uh, kaitan ayat dengan ayat Yang kedua pastinya Sama dengan Abah Min uh, Buya Hamka Sebab beliau kaya dengan pengalaman hidup Betul bila kita tengok pengalaman dia ketika hurai ayat tu kita boleh rasa pengalaman dia ada dalam hidup kita tentu yang okay. best so satu dan orang dan menariknya bila dia menulis antaranya dia melengkapkan tafsir muka antaranya di penjara setuju dia dia tidak menampakkan dia tengah down tau dia dia memang memotivasi setuju seolah-olah dia tidak berada dalam penjara <laughs> setuju masyaallah dan bagi orang macam tu itulah kebebasan Allah. Itulah kebebasan Keluar daripada, keluar daripada, keluar daripada penjara adalah kurungan <laughs> Subhanallah So kita ada Al-Misbah Pak Kura Syihab dengan kehebatannya pada aspek bahasa linguistik Dan juga Tanah Kita ada Tafsir Al-Azhar Satu lagi yang boleh saya cadangkan Allahumma salli ala Muhammad boleh nak rekomen tapi dia tak menyeluruh pada 114 surah tak selesai lagi Macam Allah -hmm. macam Allahyarham Profesor Abdul Hayy uh, tafsir pimpinan mutakin ini pun saya rekomen mm -hmm tapi mencabar sikit lah nak cari. Ha, <coughs> uh, tapi <coughs> apakan daya, abang mintanya, saya beritahu je lah. Di mana ada kemahuan, di situ ada Setuju. highway. InsyaAllah. <coughs> Soal Syariah Abdul Rahman, terima kasih kerana sudi bersama dalam. Sama-sama sama Abang Min. Barakallah. Wa jazakallahu khairan. Terima <coughs> kasih Abang Min. Ramadan Karim. Wa iya kan insyaAllah.